berkenaan kita buang ke tepi dan dikumpulkan untuk di Jalan Gas Siasatan. Jadi penyucian dibuat di Jalan Elmina ni di dua-dua arah. Jalan menghala ke Elmina dan juga keluar daripada Elmina. Jadi seterusnya pihak polis memberi kebenaran untuk jalan ini dibuka kepada orang awam mulai jam 7 petang pada hari ini. Okay. Yang minyak-minyak tu semua settle lah? Yang minyak-minyak tu kita dah buat cucian oleh pihak bomba dan setakat ni settle lah. Jadi kita dah punya cucian oleh jentera bomba sebanyak 3 buah tadi oleh pihak bomba dan juga pihak pasukan bomba sukarela. Jengka bila buka tadi tu? Akan dibuka jalan ni kepada orang awam mulai jam 3 petang. 3 petang. Terima kasih. 5 minit lagi. Terima kasih. Tuan-tuan ada apa lagi tuan-tuan tutup? Yang sana adalah bangkai kapal terbang dan juga kereta yang masih tersadai di situ. Jadi itu sebagai bahan bukti akan dijalankan siasatan oleh pihak berkaitan pada hari Isnin. Jadi mulai hari ini selepas kita stand down, pihak polis akan membuat kawalan 24 jam sehingga hari Isnin, manakala siasatan akan dijalankan seterusnya. Maksudnya bangkai tu akan diangkat selepas Isnin tu? Selepas hari Isnin. Tuan, dibuka sepenuhnya atau separuh? Dibuka sepenuhnya dua arah ni. Baik. Terima kasih tuan. Terima kasih tuan.